Imamat Depok Barat. Terima kasih, Dato' Speaker. Terima kasih, Bapak Menteri. Bapak Menteri, peranan yang patut dimainkan oleh Suakam. Suakam adalah satu badan yang menjadi kawal selia, the fountain of safeguard on human rights. Itu peranan dia kalau kita tengok tahun 1999 bila ia diluluskan. Tapi kalau kita tengok dalam proses yang dimainkan oleh Suakam, bukan sedemikian. Sekarang menjadi satu postman, mengambil apa-apa report, walaupun dia buat banyak kritik dan sebagainya, dia hantar kepada parlimen dan sebagainya, no debate. Adakah kerajaan setuju atau boleh fikir atau ambil terima bahawa satu hari atau dua hari patut diberi di set aside untuk membahas apa-apa report, apa-apa cadangan yang dibuat oleh Suakam? Itu nombor satu. Nombor dua, berkaitan dengan perkara ini, ramai di antara persepsi, macam orang ada persepsi mengenai SPR menjadi satu agensi kerajaan, agensi UMNO. Persepsi UMNO, persepsi Suakam juga menjadi satu toothless tiger. Nothing happens. Jadi macam dalam bahasa Cina, dengan izin, kata monga lofu. Dalam Tamil, palila the singam. You know, it's a toothless tiger. Apakah yang boleh dibuat untuk memberi lebih kuasa, lebih makna kepada Suakam supaya ia menjadi satu badan yang betul-betul menjadi kawal selia hal berkaitan dengan Suakam, seperti di South Africa, seperti di Indonesia dan lain-lain negara macam di India. Dan di negara-negara tersebut ada mahkamah tertentu untuk hak asasi. Adakah kerajaan rela untuk mengimplementasikan cadangan-cadangan ini walaupun Yang Berhormat mengatakan mendapat A dan sebagainya di Geneva, kita patut dapat A+. Dan apakah usaha dan apakah cadangan saya ini boleh diimplementasikan? Kalau tidak, kenapa tidak? Kerana kami percaya bila kita ambil kerajaan, kita akan implementasi semua ini. Yang ini bercakap ni dapat kebenaran typing lah. Saya nak tahu juga persepsi saya lah. Sebab di Perak, DAP Perak ni yang berkuasa beruas dengan typing, bukan Yang Berhormat. Persepsi saja, jangan marah. Tuan Ketua, sebenarnya banyak daripada jawapan kepada persoalan daripada Yang Berhormat tadi telah pun dijawab oleh Yang Berhormat. Pertama, disebut tentang kawal selia. Tadi memang kerja dia kawal selia. Kemudian Yang Berhormat menyebut sebentar tadi, tidakkah kita perlu satu mahkamah? Jadi bermakna Suakam tidak boleh lebih daripada apa yang sudah kita berikan kepada dia. Kalau ada pencerobohan soal-soal hak asasi manusia, Yang Berhormat sendiri sebut mahkamah yang boleh putus, bukan mereka. Ya, bukan Suakam. Suakam tidak boleh jadi mahkamah. Tapi kalau saya ada kata, Human Rights Court, itu yang saya cadangkan. Suakam is a different body, Human Rights Court. Cakap lah betul-betul. Cakap lah betul-betul. Dia kata toothless. Kalau persepsinya toothless kerana Suakam ini tidak boleh buat apa lebih daripada apa yang buat sekarang, toothless lah maknanya. Tapi banyak perkara-perkara yang kita mau extension daripada dia punya tanggungjawab dia, memerlukan kepada agensi-agensi lain. Suakam tidak boleh menangkap orang. Tapi kalau ada sesuatu orang nak ditangkap, dia kena report pada polis. Suakam tidak boleh pindah undang-undang sebab dia bukan parlimen. Nanti Yang Berhormat pun marah. Suakam dia buat siasatan, kemudian dia rasa ada perlu satu undang-undang baru, dia boleh buat. Tak boleh. Mesti ada parlimen. Ya. Kalau nak mendakwa orang atas satu masalah, dia tak boleh jadi mahkamah. Dia mesti ada mahkamah lain. Jadi sebab itu Yang Berhormat, sebelum tanya, fikir dulu. Apa yang ada sekarang, saya setuju. Iaitu kita bagi kebebasan sepenuh-penuhnya kepada Suakam untuk mereka menyiasat termasuk undang-undang kita. Siapa kata Suakam sebenarnya apa yang dicadangkan oleh mereka itu tidak dilaksanakan oleh kerajaan? ISA daripada dulu dikritik oleh apa Suakam. Akhirnya kerajaan mendengar, ya, dan kita pindah, malah bukan pindah, kita hapuskan ISA. Jadi bermakna Suakam punya peranan. Ya, punya peranan. Muhammad Kota Melaka kalau nak cakap tolong diri. Ya. Jangan duduk dari situ sebab saya tak boleh jawab.
Sebab pakatan bukan Suhakam. Sebab pakatan bukan Suhakam. Tak, bukan. Jangan perasan. Sebab dalam pakatan pun tak mengamalkan human right. Banyak daripada ahli tak menyokong pakatan dibuangnya ataupun dihalau keluar pergi ke bebas sana. Jadi pakatan bukan pakatan, ini Suhakam. Jadi saya nak kata sini, kalau ada perkara-perkara yang tertentu yang yang umat fikirkan, okey, iaitu perlu kita lakukan untuk membantu Suhakam, kita sentiasa mendengar. Sebagai contoh, saya bersetuju iaitu laporan Suhakam tidak sahaja dibentang. Ya, tidak sahaja dibentang kerana mereka telah menjalankan kerja mereka, dan kalau dalam masa satu tahun dia buat kerja dengan laporan yang tebal hanya dibentang, saya fikirkan itu tidak berlaku adil kepada mereka. Saya rasa itu parlimen perlu scrutinize, melihat perkara-perkara yang dibangkit, kalau perlu bantuan tindakan seterusnya oleh parlimen, kita harus lakukan. Jadi tetapi isu human rights ini satu isu yang penting. Saya tidak fikir itu bahawa dalam kita boleh mengenepikan satu hari, ya, kemudian kita bincang laporannya saja. Kemudian apa? Saya fikir ada lebih penting yang sedang kita bincangkan, di mana kemungkinan satu silat komiti yang lebih tetap, sama seperti House Committee yang merupakan permanent committee, macam apa yang dikatakan PAC, kita perlu bentuk supaya perkara ini tidak hanya dibincang pada satu hari saja, tetapi perlu diteruskan macam mana PAC dia apa membincangkan auditor's report. Begitu juga Suhakam, bukan Suhakam, maaf, satu komiti yang permanent yang terdiri daripada beberapa ahli-ahli parlimen kita, boleh mengadakan sidang paral. Waktu kita bersidang, mereka pun bersidang, ataupun di luar persidangan kita, mereka boleh bersidang untuk memastikan perkara-perkara yang dibangkit dalam laporan itu boleh terus diperjuangkan. Jadi itu lebih bermakna daripada window dressing. Letak satu hari, saya boleh umum dengan bangga, Parlimen Malaysia bersetuju untuk mengadakan satu hari bincang laporan Suhakam. Lepas tu apa? Habis. Kita lebih berminat iaitu bukan untuk window dressing, tetapi untuk addressing masalah-masalah human rights dalam negara kita, dan ianya boleh lakukan menerusi mungkin kita bincang penubuhan satu House Committee yang permanent. Setiap kali apabila parlimen dibubar, kemudian kita tubuh balik parlimen di hari yang pertama, bukan saja kita pilih House Committee, tetapi kita pilih permanent, bukan saja PAC kita pilih, tapi kita juga pilih Human Rights Select Committee yang saya rasa lebih berkesan daripada hanya window dressing ataupun melepas batuk di tangga dengan mengenepikan satu hari untuk perbincangan laporan Suhakam.